let's do unboxing. Yalah, korang macam ni kebayang lah macam hantu je. Apa yang cuba lakukan? Au. Okay, setelah ni unboxing ni, nak unboxing dulu ke nak demo shampoo? Habislah, sabar ni bagi aku terberak tadi. Cirit. Okay. Kata natural. Tak Are you depression? No, I am not Fatiya Latiff. Fatiya, please buat banyak sangat, babe. I tak mampu nak block semua orang. Biar je dia orang. Tapi sebenarnya dia orang buat I kaya. Kaya dengan iman, cik. Mengajak I untuk menjadi lebih sabar. Okay, let's do unboxing. Macam mana nak buka lagu sambil buat unboxing, boleh tak? Ya Allah. I punya own brand lah hari raya, tapi I might not be in Malaysia. I might be somewhere else. Baju raya I ada dah. Thank you so much. Yang I nak sekarang ni 200,000. Si gila kau panggil aku. Wah, hajam ni Sabah. Aku memang nak fight dengan Sabah ni. Syirik! Yelah, jom kita unboxing. So, korang tolong record lepas tu pas kat I video. Okay, nak cun-cun sekejap. Sabar. Cun gini. Cun lagu Help on what? Girl, you need some help. Benda aku nak unboxing, we need some help. Okay, so we're gonna unbox this. It's only in Japan. It's original Bandai Namco. It's a Hello Kitty brand. So now we're gonna unbox. Korang tolong record Pas nanti pas video kat I. Airdrop. Kenapa dia guna getah? So we're just gonna I rasa dia orang dah cerai weh. This is so funny. Orang Jepun pun guna getah main. Okay. Apa ni? Kenapa? Oh, ingatkan macam tiba ada line. I unboxing benda yang harga 2,500 tau. Untuk korang. 2,500. Okay. So ini lighting. Natang ni pun nak ambil light eye. Limelight eye. Limelight. Ini adalah tapak kaki kuda. Ya Allah, pathetiknya.
Guys, tengok dia orang. So now we have me and this. I assume it doesn't contain pork. So some candies. I'm gonna wear this. Yay! So first we're gonna try this Hello Kitty. No, we're gonna try this. What is this again? Tombo se kore wa radio desu. Sikit. Domo arigatou gozaimasu. Rangok. Walaupun expired 2023 tak dah. Kecoh lah Sabah ni. I cakap in my opinion diorang syirik. Semana? Still nak bergaduh. Cakap sikit pun sensitif. Kelempang nak orang Sabah. Prima donna masuk. Tak ada kawan korang ada. Okay lah, rasa dia. Next is this. What is this? Ini adalah biskut nanas. Habis kalau aku peguam pun, kalau dia orang duduk Sabah, aku nak buat apa? Pisang lah. Bagi lah apa-apa untuk didebat kan. Kenapa I kata Sabah syirik ke? Habis yang kau kata aku gila tak apa pula? Ha? Yang orang kata aku ni Ahal boleh cakap kat artis je. Artis tak boleh cakap kat orang lain. Baru cakap sikit dah meroyan. Baru cakap sikit dah koyak. Panggil satu geng, satu negara Sabah tu. Tak payah. I suruh member I kat Sabah tembak korang sekali je. Settle. Member I kerja kat Sabah, polis. Main. Okay, sekarang kita akan rasa ni. Dia rasa macam Maggi. Tapi dia lagi sedap sebab dia macam tak banyak ajinomoto. Baru cepat sembuh. Aku sakit. Okay lah, cerita sebenarnya sakit apa. I sebenarnya sakit hati dengan boyfriend I. Itulah ada orang tak bibik sabar. Tak sabar sakit. Tak sakit orang tengah buat video Hello Kitty ni. Nak pakai betul lah. Ya.
Di musim kemarau tak berapa airmu. Di musim hujan air mengalir. Itu kan? Tak berani aku nak lagu yang tanpa ruli. Ada ke viewers I daripada Miss Malaysia, Miss Sabah, Batam, Miss Sabah. Tak tahu cakap English tak pandai. Korang jangan bunuh aku pula. Kalau aku mati tiba-tiba memang siap lah. Ada dihantu lah, menghantui negara Sabah. Hari tu Siti Sarah meninggal. Orang kata sebab kena dia ni orang asli kan. Tak, aku nak minta maaf orang Sabah. Tak takut lah. Okay, next kita akan makan. Takut hantu, takut air tak? Air akan turun Sabah, betul tak? Air turun Sabah. I tak takut lah. Polis-polis Sabah member I. Lagipun I akan bawa bodyguard I. So next is we got this. Kau ajar cakap aku tak laku. Kau yang tak laku, tak siapa tengok TikTok kau. Followers pun. Okay lah. Okay, I'll just be myself. I wasn't being myself. Next we have crab. Oh my god. That's nice. This is crab flavored chips. So good. Okay. So good. It's so good. Mampus aku mati balik rumah. Oh, so good. Siapa nak crown ni? I'm selling for 10k. This crown. Cat favorite. I want more. Hello Kitty. Okay, then. Macam. I don't feel so.
Princess Dari 3, please take me. I'm gonna be the villain character, like. Yes, Princess Emma. Aduh, potong ah. Be right back. Okay. Cousin I. Baru datang seekor lagi, dua ekor sampai. Kenapa jadi macam ni? Tiba. Okay.